ada orang pikiran. Roh kuhunya pak. Roh. Nai roh. Apa dhori je cule khai sarah be. Kita tu dhori je cuti ya. Kita dhori je itu. Dor. Cawan kita, cawan. Cawan kita. Jamie dhori je cule khai sarah dah. Khai sar. Mui boss mui boleh haru video korowe. Ah, hitar dia maju je. Roh. Roh. Iya. Roh, demi hari kerja ini. Roh. Roh, deh. Ah, deh. Suri abad tangan tu dia. Nai, hepan. Asal. Roh. Asal. Kalau macam mana, boleh. Kita ni dah lama kita kau kena pule. Kalau ni dorijon, kalau ni kalau ni kena. Kalau orang kata naik, naik sama nak kalau. Kau amal kau kahiyah orang boleh. Kau ini.